Assalamualaikum. Hari ni kita nak masak sup eko menggunakan paste sup rasa ros. So, boleh kita start sekarang? Panaskan periuk dulu. Minyak sikit sahaja sebab nak gunakan 4 sekawan ni. Masukkan kayu manis, bunga cengkih, bunga lawang, star anise. Okey, dah naik bau. Kena ambil paste. Allah. Bila dia naik bau sikit sahaja, naik bau, terus masukkan serai. Lepas kita masukkan serai, kita terus masukkan jintan manis. Kat sini saya pakai serbuk aja, nak senang. Kacau sikit sampai dia sebati dengan paste rasa rose ni. Kemudian kita masukkan air rebusan sup eko tadi. Okay, kita masukkan eko lembu ni. Eko ni kita rebus dululah supaya dia cepat lembut. Kau tak tunggu lama kan? Paste sup rasa rose ni tak ada garam, gula, freezer. Jadinya nak masin macam mana, nak manis macam mana, tambah sendirilah. So di sini saya akan masukkan garam sekarang. Dan sedikit gula. Separuh sudu teaspoon ni. Sudu teh kecil ni. Sebab kan kita dah empukkan dia tadi. Maknanya jangan tunggu lama sangat kan hancur pula. Masukkan kentang. Kentang ni saya letak dalam air sebab kalau tak nanti dia jadi biru. Kita sekarang masukkan daun limau purut dengan limau. Ni terpulang lah nak masak macam mana. Tapi bagi saya kalau untuk 2 kilo eko 100 gram paste rasa rose soup ni, 1 biji limau purut cukup dah. Kacau sikit. Kita rasa sekarang. Siap.